Keser dia. Kenapa kayak gitu terus? Kenapa dia? Tahu Saya terus. kegayaan. Oh, gini-gini. Oh iya dia itu sariawan. Dia tuh minta minum terus. Tinggal dulu. Sengaja dia. Sengaja gitu. Kegayaan. Bikin lagi. Tuh. Bikin itu dari kemarin. Kan Mau muntah kah? enggak, dia itu sariawan, makanya dibikin mulutnya kan apa gitu deh. Jangan gitu deh, serem orang mana takut gitu. Itu. Tista digini gini. Mau kerupuk kah? Takut kita. Tuh, cari mbah. Dan Mbah. Cari mbah. Loh, kok botol minumnya terbalik?